kan. Untuk hari ni aku nak buat tukar sikit sport rim, sport rim LC yang ada sekarang kat motor. Dia punya disc tu, dia punya screw disc belakang dah pun loose dua. Lepas tu aku terpaksa tukar sport rim baru. So sport rim kat sini ada dua option, sport rim local dengan sport rim ori lah. So aku ambil yang ori. Dan ni dia punya keadaan local lah. Local, kalau korang boleh tengok, local dia ada chop and kai lah. Chop and kai, lepas tu finishing dia bahagian bahagian tulisan-tulisan ni dia agak tidak jelas lah. Dia punya chop ni pun. Okay, ni dia punya local dia, kata ni lah, daripada kedai macam ni. Ni local. So dekat sebelah aku ni, ini sport rim original, gang. So boleh bezakan dia punya dari segi dia punya tulisan dengan chop lebih jelas lah. Okay, korang boleh tengok eh, ni tulisan suitable for tubeless tire ni, dia lebih jelas macam ni. Okay, korang boleh tengok yang bahagian local punya dia agak kabur kan. Lepas tu dia punya yang original, dia punya finishing untuk thread screw ni dia lebih lebih cantik lah dia punya finishing dia. Okay, korang boleh tengok ni. Ini yang local punya, gang. Lepas tu dari segi dia punya bahagian kepala tube dia, okay, kalau original dia macam ni, gang. Ini original Hong Leong daripada kilang eh. Okay, ni original punya. Dan ni dia punya, dia punya local dia. Sekejap aku tunjuk. Okay, local macam ni, gang. So dia agak menggerutu kat situ. So dalam pun lain. Dalam kalau finishing original dia macam local punya macam ni. Ori punya dia macam ada stopper kat dalam tu. Katanya lah kedai kan. Aku pun tak tahu. Asal je lah original, sebab aku ambil yang original pun sebab nakkan dia punya ketahanan lah. Okay, ketahanan. Kedai kat Sentul. Kat Sentul. So barang-barang lama aku yang ada dekat LC tu, dia punya apa, shaft disc apa semua pasang balik lah. Pasang balik dekat rim ni. Okay, apa-apa dah siap nanti aku update kat korang. Sekejap. Kalau local punya dia ada tulis chop tengkai kat sini, kata je kan. Okay, guys. Ya, lama. Sebab apa aku tukar? Sebab ni, gang. Sebab dia punya thread sport rim ni untuk ikat disc belakang ni dia dah loose. Okay, nampak ni, dua biji loose. Satu ni, nampak. Boleh pusing pakai jari je, gang. Dah loose lah. itu sebab aku tukar sport rim. Tu tanya-tanya kedai daripada ambil model ni, dia kata dia saja suruh ambil original apa? 125 ZR. Ya, aku pakai. Nak tak nak tukar juga ah. Sebab bearing pun baru minggu lepas aku tukar. Projek untuk spray ni pun waktu lepas ambil daripada ambil motor tu. So ambil balik tukar. Owner kedai pun suggest pakai 125 lah, 125 ZR punya original. So aku ambil je lah yang original. Ambil yang local, dia cakap takut tak tahan. So ambil je lah original kan. Okay, mantap. So
Proses pakai mesin lah geng. Buka tayar baru cantik sikit. Sikit lagi tayar tu kita masuk kat sini, barulah ada sinar. Ni dia geng, sport rim baru geng. Alamak, bersinar-sinar seguru dia. Geng, untuk kepala tiup pun kita tukar yang baru juga. Yang lama ni kita dah tak tahu berapa lama dengan owner yang lama. Ah, dah ala-ala kita tukar baru jugalah. Dia punya kepala tiup dia ni. Okay. Ha? Hah? Tunjukkan member. Tak tunjuk yang dalam YouTube channel saya. Oh. Okay, masuk balik tayar lama pada sport rim baru. Nak tunjuk kat bos pun boleh. Video pun ada. Boleh claim ke? Tak ada lah. Tak boleh. Sebab dia dah bagi claim untuk ni 200 lah. Untuk staff yang pakai motor. Oh, ya? Haa. Oh, betul lah. Oh. Ini baru cantik kan pakai mesin. Kalau pakai spana nak habis ni kopak-kopak ni. Mantap. Okay, aku record untuk tayar belakang ni sebab proses dia sama dengan tayar depan. So aku malas nak record. Aku dah siap pasang apa semua nanti, aku akan buat review lah.